makan lama-lama. Sama-sama. Ya, baik makan sikit je. Baik ambil tu dua kali tu cari sini. Tak, tadi nampak. Mama cari ikan. Baik, lama ambil je ni. Nyamuk. Kau tak boleh. Bukan yang besar pun aku nak. Cik ranting kecil.
kayu. Kalau apa tu? Thank you.
Atau jamin kunci tu hilang kan? Jom, pergi sini. Hei, pergi kat sana papa. Tuh. Tepi, tepi. Papa, pergi. Pergi sana kat papa. Aku pun dah. Jom, pergi sini. Hei, pergi kat sana papa. Tuh. Pergi tu apa, pergi? Punya. Kolam. Kedai makanan kat mana? Kedai makanan kat mana? Thank you.
suka. Dia tak suka macam ni. Thank you.